Assalamualaikum. Lah, halusnya suara Farzana. Oh, Alia. Okey. Okey, so siapa yang berada di YouTube, kalau awak tengok dekat bahagian live chat, kat situ ada kawan awak komen. Okey, Saiful Aswad sebab dia pernah belajar dengan saya SEM 1. Dia akan tulis nama Muhammad Saiful Aswad, nama penuh, tak apa, tak letak nama ayah tak apa. Tapi kalau rasa takut confuse dengan kawan lain, letak je nama ayah dan letak kelas. Okey, sebab apa? Untuk saya ambil attendance lah untuk di YouTube. Okay, kalau untuk di Gmeet, saya boleh tengok kepada attendance nanti. Gmeet punya attendance. Minta tolong untuk komen nama dan juga kelas di dalam live chat di YouTube. Sekarang ni saya nampak macam 5 orang yang berada di YouTube. Okey, terima kasih Naziha, Damia, Afrina. Akila. Akila. Lain. Semua okey ke? Ada apa-apa nak update ke apa ke? Yang kat YouTube tu saya bagi kebenaran saya buka. Satu dia sebab mungkin ada yang tak boleh nak masuk Gmeet. Gmeet kadang-kadang berat kan. Sebab tu saya buka YouTube juga. Tapi disadvantage dia nanti awak tak boleh nak cakap lah. Kalau ada benda dari awak tanya memang tak biasa sebab tak boleh kan nak direct message. Post ni pun tak ada masalah. Okey, boleh share device dengan kawan-kawan. Lepas tu bagi yang menumpang ni tolong komen nama dan kelas. Sama juga kalau di YouTube, tolong komen nama dan kelas. Ramai yang last. Oh, Gmeet saya lost connection. Adakah YouTube pun sama? Maaf, tadi saya lost connection. Kenapa tiba-tiba saya pun tak tahu. Sekarang dengar ke suara saya yang dekat Gmeet?
Sebut sama sikit. Yang kat YouTube okey tak? Boleh tak siapa-siapa komen kat YouTube? Okey, saya rasa saya ada masalah dengan Gmeet lah. Tak tahu mungkin ramai sangat ataupun itulah biasa kelas kita sebelum ni maksimum pun saya dengan pelajar saya dalam 70 lebih saja. So, minta migrate semua ke YouTube ah. Okey, minta migrate ke YouTube. Boleh? Saya nak tutup saya punya Gmeet ni. Boleh ya? Okey, sorry. Okey. YT awak blur. Line slow. YouTube macam link biasa je buka YouTube saja. And then tekan premiere tu. Live tu. Tekan live. Kalau tak ketinggalan lah. Okey ya, semua. Boleh live ya. Okey, sekarang ni ramai kat YouTube. Tolong komen nama macam biasa. Macam biasa untuk student saya kan. Semua yang ada di YouTube, komen nama untuk saya check attendance. Okay, thank you Amar. Ni beberapa orang lagi tak live ni, Gmeet ni, kenapa? Okay. So, dah 8-11 minit. Tak apa, siapa yang masuk lambat nanti you guys boleh dah bincangkan kat depan ni.
Okay, so hari ni kalau ikutkan memang planning saya adalah bincangkan tutorial 1 dan 2 lah. Tutorial 1 sepatutnya pada hari Ahad hari tu bincang. Tapi saya bagi masa ke awak sebab masing-masing pun dalam perjalanan. Okay, dan tutorial memang patutnya kita bincang hari ni. Dan sepatutnya akan masuk lecture kedua, bincang tutorial ketiga. Tapi tutorial ketiga tengok dulu lecture kedua. Okay. So saya tak akan bincang lagi tutorial yang ketiga. Hari ni kita akan bincang tutorial 1 sampai 2. Habis tu awak dah boleh tengok dalam playlist topik 1 lah. Dalam playlist topik 1 yang saya bagi hari tu dah ada lecture yang kedua. Okay. Okay, sebenarnya kalau macam untuk bahagian komen, kalau awak menggunakan profil OE dalam YouTube ni, nama penuh awak ada. Okay. So awak nak tulis nama penuh maksudnya macam Arif D5, saya kelas je. Kalau nama daripada MOE, awak letakkan kelas sahaja. Okay. Okay. So, macam mana pertama saya harap ada masalah lah. Sebab topik ini sangat pendek, 3 jam kuliah sahaja. Tutorial pun hanya ada 4 sahaja. Okay, so minggu ni sebenarnya kita akan habis. Sebab apa? Hari Sabtu pada 15 bulan 1 tahun 2022 ni kita akan ada kelas ganti. Kelas ganti kita kelas pada hari Ahad 1 bulan 1. So kelas kita pukul 8 sampai 10 pagi. So please take note, saya tulis dalam kalau paparan tu boleh nampak kan. Okay. So take note kita punya kelas ganti. Okay. So untuk kelas ganti ni hari Sabtu ni saya akan sambung dengan tutor 3. Tutor 3 dan saya akan bagi video lecture 3. So hari Ahad kita bincang lah. Ataupun mungkin saya bagi video lecture ni awal lagi. Sebab lecture 2 dengan lecture 3 sangat pendek. Semua adalah application sahaja. Okay, so tengok. Kita cepat tak apa. Tapi saya nak tengok betul-betul sebab topik ni masuk. Okay, semua orang harapnya dah beli buku. Dalam buku tu, dia ada tunjukkan topik mana UPS. Okay, topik mana yang masuk UPS. So UPS 1 kita akan masuk chapter 1, 2 and 3. UPS 2 akan masuk chapter 4, 5, 6. UPS 3 akan masuk 7 dan 8. Okay. So 3 chapter ni insyaAllah bulan 2 ni bulan 4. Bulan 4 ni memang dah dekat-dekat nak exam ni sebenarnya. Okay. Chapter yang tengah sebab tu dia sekalikan topik tu. So untuk assignment individual macam biasa, topik yang akan masuk adalah topik 4 dan 5. Empat, lima, enam ke 4, 5? Saya dah. Saya pun lupa dah. Individual, yes, 4 dan 5. Okay. Dan untuk group assignment, kita punya topik yang akan masuk ada 6, 7 dan 8. Okay. And then last kali kita ada discussion. Group discussion hanya topik 6. Okay. Pemberat dia awak boleh tengoklah kat dalam tu. Untuk individual assignment 45 markah. Sama macam group assignment 60 markah tambah dengan 20 attribute. 80 lah.
Group discussion macam biasa 25 markah juga. Pemberat pun sama 15%, 5%. Okay. Untuk UPS 1 markah dia adalah 17 markah. UPS 2 26 markah, UPS 3 17 markah. Okay. So total dia adalah 20%. Okay. Kalau ada soalan boleh tanya kat dalam. Soalan UPS objektif ke berstruktur medium? UPS masih lagi objektif. Okay, kita akan jalankan objektif, tapi sama ada kita buat online atau face to face, saya rasa kemungkinan besar lah. Ataupun tak tahu lagi lah. Kita ada cadangan jugalah untuk buatkan dia sebagai face to face. Sebab lepas ni kita kan memang boleh jumpa dah kan. So bersedia je lah untuk UPS objektif face to face. Okay. So untuk final exam, saya boleh tahu siap-siap lah. Final exam kita ada section A. Section A, topik 9, 10 and 11. Topik yang tak masuk UPS. Section B, yang tak masuk assignment. So yang tak masuk assignment, chapter 1, 2, 3, 9, 10, 11. Okay, 9, 10, 11 ni memang confirm masuk section A and section B. Okay ya. Okay, sebab tu saya kalau boleh chapter 1 to 3 ni, you guys memang kena betul-betul faham lah. Chapter ni sangat penting sebab masuk universiti pun memang akan guna lagi. Hola Azhar Arish. Okay, so kita sambunglah dengan discussion tutorial nombor 1. Saya rasa tak ada masalah. Okay, nanti saya bulatkan beberapa soalan yang saya nak awak hantar. Saya akan chat di Telegram. Contohnya saya akan komen DAT01 nombor 1C. Nombor 1C. So akan keluar komen kan kat bawah ni. Awak tekan komen ni dan reply macam awak jawab ada hari tu. Senang saya nak keep track. Saya nak betulkan pun, saya nak tanda pun senang kat situ dalam Telegram. Dan saya tak simpan pun gambar-gambar tu. Hanya untuk rujuk awak. Tapi benda ni aku boleh jujur lah. Saya tahu mungkin ada kata, okay, aku tengok kawan-kawan aku punya lah. Okay. Apa yang dapat je kalau tengok kawan punya. Tu je kena fikir. Saya tak nak cakap banyak pasal benda-benda macam ni yang buat kejujuran lah apalah. Sebab apa? You guys, saya boleh tegur saja. Kalau you buat juga, up to you lah nanti. Dan untuk SPM kali ni, mungkin juga mungkin buka objektif lah. Memang you kena tahu macam mana nak buat dia secara step by step. Teka randomly, buat tembak tak ada. Okay? Okay. So, kita sambung dengan discussion untuk tutorial lah. So, untuk tutorial ni saya planning nak buat bukukan terus. Bukan buku saja, dan saya nak hantar ke secakup dan suruh dia photo state lah kalau ada yang nak. Okay? Bukanlah saya nak buat buku kertas kertas macam kita punya lecture, tak ada. Tapi saya nak compilekan saya punya tutorial ni untuk setiap chapter. Kalau setuju nanti saya buat kat dalam channel, saya tanya siapa yang nak, saya bolehlah budget berapa orang yang nak beli. Kalau tak nak, saya akan bagi PDF version lah. Kalau awak rasa nak print sendiri ke apa, tak kisahlah sebab saya letak kat secakup tu. Kalau banyak orang yang beli, murah sikit kan. Saya tak ambil duit pun kat situ. Okay. So, kita start dengan tutorial nombor 1 daripada tadi nak start lagi. Okay, sebelum tu nama saya Huzaifah. Kenalkan, saya Madam Huzaifah. Okay, panggil Madam Zai pun okay. Okay, so untuk chapter 1 ni, topik 1, saya biasa guna chapter tapi kita standardize topik 1. Topik 1, sebenarnya you belajar pasal
Dan kita nak recall balik differentiation. Menyesal tak belajar elok-elok differentiation. Seronok kan differentiation sebenarnya. Okay, sebenarnya topik ni lagi senang daripada differentiation dulu tu. Ya ke? Sebab apa? Dia sebenarnya confusing sikit sebab kita kadang-kadang alamak lupa nak jadikan dia constant. Alamak lupa dia adalah variable, kita kena apply product rule. Benda yang you selalu lupa. Okay, so kita contoh kat sini kita ada function yang ada dua variable. Betul tak? Function in term of x dengan y. Kalau sebelum ni kita ada x sahaja pun apa-apa sahajalah. Tapi ada dua variable. Kalau ada dua variable maksudnya apa? Macam mana kita cari partial derivative? So kalau you tengok ada penulisan ni, partial derivative ni, D tu dia bengkok kan, saya ingat macam tu kan. Curl D, kita panggil curl. Curl D ni you belajar juga dekat higher level of math nanti. Kita jadi bengkok sebab apa? It's not fully differentiate, only partially differentiate. Okay, so dan dia macam ni lah, tak sama macam dx, full differentiation kat sini. Okay, so jangan confuse So untuk partial differentiate, kita tengok kita nak differentiate respect apa. So selain daripada variable yang kita nak differentiate tu, kita assume everything other than that constant. Kalau kita ada x, y, then y coefficient of the x. Okay Boleh Okay, so sekarang kita try soalan nombor 1A. Okay. So f of x, y equal to 2x square minus 3y minus 4. Now we want to find partial differentiation of function f respect x and respect to y. So kalau soalan dalam bentuk macam ni, you kena tulis jawapan pun dalam bentuk macam tu. Partial differentiation respect to x. Okay, so everything that in term of x you can differentiate lah. Kita kat sini 2x tu dia ada x, kita differentiate macam biasa guna formula rule of chain, kita akan dapat 4x. And then the second term, do we have any x? Then this 3y is actually a constant. So kalau kita differentiate constant, kita dapat apa? Kosong. So it's plus 0. And then the third term also a constant. So plus 0. So directly the answer is actually 4x sahaja. Ini partial differentiation respect to x. And partial differentiation respect to y. So the first step is in term of x, not y. Then we cannot differentiate. Differentiate tapi kita treat dia sebagai constant. Okay, kalau 0. For negative 3y, kita boleh differentiate dia macam biasa, so jadi negative 3. Minus 4 is a constant, so plus 0. So the answer is equal to 3. Simple, right? Okay, senang. Okay, soalan A senang lah, madam. Soalan B, soalan B ni macam mana nak differentiate dia? 1 over ni, jangan ada yang confuse 1 over kan, differentiate ln dapat 1 over. Okay, kalau macam ni, partial f of x. So you dapat apa? First of all, you tak boleh direct differentiate kan. So you kena jadikan dia kuasa. So bila ada denominator macam ni, kita jadikan kuasa sebab atas ni constant. Kalau dia bukan constant, kalau dia ada x, then you kena apply quotient rule. Sekarang dia constant, so kita terus bawakan dia jadi x tambah y kuasa negatif 1. So bila macam ni, power rule, good. So power rule, you bring the power to the front and then copy back everything inside the bracket and then the power to be subtract 1. So minus 1 is minus 2. And then you need to differentiate everything inside the bracket. So partial differentiation respect to x of x plus y. Okay, differentiate yang ni dah settle dah belah kiri ni. Partial differentiate ni nak respect to x, maksudnya yang mana yang differentiate? Yang x ni sajalah. Betul tak? Ini sahaja. So differentiate x dapat apa? Dapat 1. So 1 darab negatif 1 terus negatif 1 bahagi x tambah y kuasa 2.
Ini untuk yang respect to X. Kalau respect to Y, go. Sekejap. Salah tulis. Hati-hati nak tulis ni, kita kena partial. Okay. So, step yang sama juga. We still need to apply the power rule. So, kita dapat -1 of X plus Y to power of -2 multiplied by partial derivative respect to Y of the function inside the bracket. Madam boleh hilangkan yang DJ di editing pada skrin ni, madam. Oh, sorry. Saya tershow kan. Mana DJ? Oh ni. sorry. Dia terlindung Okay, terima kasih Atila. Still ada lagi ke? Kenapa DJ ni naik je ni? Sekejap Okay. Okay. So sekarang differentiate yang ni hanya pada satu term lah, which is the Y, sebab X tu kita assume dia sebagai constant. So apa yang you dapat sama juga jadi 1. So directly -1 over X plus Y or square. Settle yang B. Okay ya. Okay, kita sambung untuk soalan C. Soalan C, kat sini tak sama macam soalan B. Sebab apa? Kita ada X dengan Y kat sini. Okay, X dengan Y, atas dan bawah dua-dua adalah. X ada, X kat bawah pun ada. So kalau kita nak partial with respect to, kenapa Y tu? Kenapa saya tulis Y? Sepatutnya F lah kan? Partial of F respect to X. Then kat sini we need to apply the quotient rule. So our U is equal to X, our V is equal to X squared plus Y squared. So U equal to X, V equal to X squared plus Y squared. So sekarang U prime respect to X, differentiate yang X sahaja. So differentiate X dapat 1. Untuk V prime pun differentiate itu constant. So X squared sahaja dapat 2X. Y squared tak perlu differentiate sebab dia constant. So apply quotient rule. Cross fish di sini, V U prime minus U V prime. So you akan dapat X squared plus Y squared multiplied by 1 minus multiplied by 2X, and then everything divided by the V squared. So X squared plus Y squared. Square. And then tutup bracket and then squarekan dia. So sekarang pemudahkan yang di atas ni, you dapat X square plus Y square minus 2X square. And then all divided by X plus X square Y square square. So
boleh simplify kan, x square minus 2x square jadi minus x square kan. So jawapan kita adalah y square minus x square all divided by x square plus y square square. Okay ya. So ini untuk soalan untuk yang respect to x. To y. Saya rasa sama aja, betul tak? Kalau you juga kan, you ambil u and v. So u x v equal to x squared plus y squared. So u prime awak apa? You nak differentiate respect to y. You differentiate x respect to y, you dapat apa? Dia adalah constant, so you akan dapat 0. Actually constant. So dia tak perlu pun sebenarnya buat quotient rule. Okay? Tapi tak ada masalah. Cuma quotient rule macam panjang sikit lah. Betul tak? Okay, contoh kalau you buat guna quotient rule, you akan dapat v prime y. So bila you masukkan dalam formula, apa yang you akan dapat? X square multiplied by 0 is 0, x multiplied by 2y, and then divided by x square plus y square all square. So 0 kat sini ni, multiply with 0, tak ada apa-apa lah. Terus 0. Betul tak? Tapi tak apa, tak salah. Tak salah. Benda tu tak salah. So you akan dapat jawapan negative 2xy divided square plus y square. Okay. Ada cara lain. Maksudnya apa? Sebab dia constant. Kalau constant untuk y, maksudnya kita boleh buat macam soalan B. Kita bawa naik atas. Okay? So kalau kita bawa naik atas ni macam mana? Tukar pen bagaimana? Kalau kita jadikan dia buat naik atas, bentuk dia adalah f of x y equal to x multiplied by x square plus y all square pula. Mana square tu? Power of what? Negative 1. So this is only a constant. So partial derivative dia kita buat apa? Respect to y. Yang you kena differentiate yang bahagian ini. Sebab ada y. So we apply the power rule. Bila you apply power rule, you akan dapat apa? Bring the power to the front, multiply by negative 1 of x square, copy back everything inside the bracket. The power of negative 1 minus 1 is negative 2. And then differentiate inside the bracket, you kena differentiate y square ni lah. Differentiate y square, apa yang you dapat? You dapat 2y. So directly the answer is negative 2y multiplied by x square plus y square all to the power of negative 2. Nampak tak? Jawapan yang kita dapat ni sama tak dengan yang kat bawah tadi? Kalau kita guna quotient rule. Sama je, betul tak? So both are correct. It's up to you nak guna formula yang mana. Semua ni kita apply balik differentiation knowledge kita. Okay ya? So we continue lah dengan soalan seterusnya. Soalan D. F of xy equal to natural log of x plus y. So formula apa nak differentiate ni? Log. Kalau log, dulu differentiate respect to x of log fx is equal 1 over fx multiplied by f prime x. Ini dulu. Sekarang kita apply juga buat partially lah. Okay. So, untuk ni fx kita adalah x plus y. So, partial differentiation respect to x. 1 over fx tu salin balik fx kita which is x plus y. But you need to multiply with the partial derivative respect to x of x plus y. So kalau you directly differentiate, it's actually equal to differentiate yang x sahaja. Betul tak? So differentiate x, you dapat 1. So directly 1 over x plus y. Kalau untuk respect to y, sama juga 1 over fx. So copy back the fx which is x plus y.
and then multiply with partial derivative respect to y of x plus y itulah. Which is differentiate y sahaja. Differentiate y respect to y dapat 1. So 1 per x tambah y. Okay. So next question. Question E. X minus y over x plus y. So sama juga, dua ada x ataupun y kan. So kita apply the quotient rule UV. So u equal to x minus y, v equal to x plus y. So u prime is equal to differentiate respect to x dulu. X dulu, so differentiate x saja dapat 1. V prime differentiate x saja pun dapat 1. Sebab y ni dia dua constant. So you akan dapat x plus y multiplied by 1 minus x minus y multiplied by 1 all over x plus y square. So actually x plus y minus x plus y over x plus y all square. So this x will be cancelled out. So we have 2y over x plus y all square. Sama juga untuk partial derivative respect to y. Kita differentiate respect to y. Betul tak? Tapi sama juga lah kat sini. Beza dia apa yang you akan dapat? Beza dia you akan dapat negatif di sini. Negatif 1. Sebab differentiate negatif y. Kat sini still positif. Okay, so kalau kita tahu jawapan dia v u prime. So x plus y multiply negative 1. And then minus x minus y multiplied by 1. All over x plus y all square. Okay, so apa yang you akan dapat? Expand dia, you akan dapat negative x minus y. And then minus x plus y. All over x plus y square. So kita akan dapat negative 2x, y akan hapuslah negative y and y. Negative 2x divided by x plus y all square. Ataupun over x plus y all square. Okay ya? Okay Ibrahim. Okay, hari ni terpaksa guna YouTube lah. Okay, kalau ada soalan boleh terus tanya dekat dalam live chat lah. Yang masuk ni baru 86 orang yang live. Tapi saya tak tahulah kalau ada yang guna device yang sama. Okay Puan. Okay. Okay Ibrahim. Jangan risau. Saya dengar cerita, bukan cerita, saya dengar dah. Saya akan tanya pada lecturer-lecturer awak sebelum ni ya, macam mana dalam kelas. Bukannya nak mengumpat, kita nak ambil tahu kan. Kena concern lah, nak kena apa? Kena take note benda-benda tertentu. Senang kita nak approach ke apa kan. Okay, so itu habis soalan nombor 1. Soalan nombor 2. Dah buat belum soalan nombor 2? Soalan nombor 2 ni involve exponent and log. Ada harapnya you guys dah try ya. Tak try, you guys punya masalah. Saya cakap saya tak nak push. Saya tak cakap apa cara tu tak suka awak. Saya nak tahu je. Macam mana? Apa lagi? Alif Iman ni macam mana? Siapa lagi? Ramailah. Saya bukan tanya awak saja. Dia tak cakap apa tak suka awak, Ibrahim.
Kenapa tiba-tiba awak cakap macam tu? Okay? Kita kena tahu macam mana apa prestasi. Tengok PB, markah PB macam mana. Nak tahu pelajar ni rasa-rasa nak kena bantu lagi. Itu perkara yang kena tahu. Okay? So, untuk soalan sambung terus lah ya. Tak nak buang masa. F sub X, F sub Y. So, sekarang dia tulis dalam bentuk F sub X, F sub Y. So, kita guna F sub X, X sub Y. Okay, dah buat dah. Bagus. Bagus Alia Ifdina. Okay, siapa yang buat tak ada advantage kat saya. Advantage semua kat awak. Kalau ada masalah, kalau you tak payah bincang semua pun tak apa madam. Saya lagi suka bincang mana yang you tak boleh buat je. Lagi bagus sebenarnya. Adalah point untuk saya tengok siapa-siapa yang tak buat tu, saya suruh hantar yang tu. Senang nak tengok kan. Okay, so untuk soalan yang A, so natural logarithm. So apa kita buat bila yang tadi tu, so directly f x, you akan dapat 1 over x squared minus y squared partial respect to x of x squared minus y squared tersebut. So you differentiate x sahajalah. So apa yang you dapat? Dapat 2x sebab y constant. So 2x all over x square minus y square. F sub y sama juga 1 over x square minus y square darab dengan partial derivative of respect to y multiplied by x square of yx square y minus y square. Cek negatif y square saja, jangan lupa dia punya sign tu negatif. Dapat negatif 2y all over minus y square. Okay, boleh tak kalau saya skip madam, saya terus bagi jawapan macam ni. Kalau dalam exam secara struktur subjektif, boleh. Sebab kita tengok jawapan akhir awak betul ni, maksudnya you buat formula tu betul lah, you buat bahagian ni betul. Terus kena panel markah lah kat situ. Sebab tu differentiate, kena tunjuk step by step. So kurang-kurangnya kalau awak ada buat mistake untuk step yang terakhir tu, working awak still ada markah. Okay ya, itu untuk soalan A. Untuk soalan B, saya pilih warna hijau pula. F sub X is equal to, okay. Ada e to the power of X multiplied by next. So kalau you apply produk, ni darab kot ada dua term ni. Eksponen ada, log ada. So U dengan V. You akan dapat U prime dia differentiate e to the power of X respect to X, dapat e to the power of X juga. Tapi V you tak ada X, dia adalah ln Y which is a constant, so you akan dapat 0. So sepatutnya you tak payahlah nak guna produk tu. Sebab apa? X dekat e to the power of X sahaja. So this natural Y is a constant. So tulis balik je constant tersebut. You tinggal nak differentiate e to the power of X. So differentiate e to the power of X, dapat e to the power of X lah. So jawapannya sama macam tu. Tapi untuk F sub Y, apa yang akan jadi constant? Yang jadi constant adalah e to the power of X tu yang jadi constant. So you tulis balik sahaja e to the power of X dia tu. Tapi kena differentiate rest Y of the natural log Y tu. Okay, so differentiate natural log Y dapat apa? Directly dapat 1 of Y kan? So jadi e to the power of X per Y. Yang ni pun step dia sebenarnya samalah. Dx of X multiplied by log Y. So sebab tu dapat differentiate X, dapat ni balik. Okay. So itu saja. Ada separate term, each term have, so dia akan jadi constant kat situ. Boleh ya? Untuk soalan B, soalan macam soalan dalam lecture. Saya tak mau bincang boleh tak? Soalan B pula, soalan C. Sini tak mau bincang lah. Lebih kurang macam dalam lecture. Yang saya letak ni pasal apa? Tak tahulah. Galak. Okay. Soalan D. Soalan D ni soalan B tadi kan.
Satu term respect to y, satu term lagi to x. So you don't have to apply product rule. You kena buat apa? You just which one is the constant. So x kat sini apa yang you akan dapat? So kita salin e kuasa y squared sebab apa? Sebab dia constant. Yang you differentiate respect to x partially a natural log x. Tak apa. Ibrahim, saya PDF yang saya dah conteng ni nanti. Jangan risau. Awak boleh check balik nanti. Okey ke? Okay, so sambung kat sini. E to the power of y squared multiplied by derivative. So differentiate ln x respect to x, you akan dapat 1 over x, right? So this is 1 over x. So jawapan akhir sepatutnya E kuasa y squared over 1 over x lah. Directly equal to 1 over x kat situ. Okay, so f x, f sub y. Yang you kena differentiate adalah respect to y of the e to the power y squared. And then this natural log x will be constant only. So you tuliskan balik je. 3, 4, 5. So you akan salin balik coefficient tu kan. Okay, so sekarang nak differentiate e kuasa y squared ni macam mana? Exponent to power of fx. Differentiate dulu, you buat macam mana? So you salin balik e to the power of fx, tapi lepas tu you kena cari dia punya derivative fx tu kan. Ini formula dia. So salin balik e to the power of y squared and then you need to multiply with derivative of y squared. So differentiate y squared respect to y, you dapat 2. So multiply by natural log x. So sekarang ni macam nak tulis jawapan akhir. Of course lah boleh, video ni dia live, saya memang takkan hide nanti lah, saya takkan buat. Nanti you boleh tengok balik. Jangan risau yang masuk lambat. Saya tahu ada beberapa orang masuk lambat tadi, 8.30 baru masuk. Tak tahu buat apa lah. Nanti korang tengok lah ya. Saya akan punctual. Saya tunggu daripada pukul 8 tadi. Sepatutnya you guys pun kena punctual lah. Sebab apa? Masa korang yang korang akan rugi sebenarnya. Daripada korang nak study balik tu sebenarnya buang masa. Okay? Tolong take note lah lepas ni ya. Sekarang ni kita dalam matrik ni, saya juga pelajar matrik dulu lah. Matrik Kedah juga. Saya ni super senior awak. Kalau awak buat lengah-lengah je, jawab markah awak pun lengah lah nanti. Kita memang kena susun masa tu, manage your time tu betul-betul. Pantas kat sini. Sebab tu kita panggil dia fast track. Fast track sebenarnya. Bagi fast track untuk awak. Okay, so sekarang macam nak tulis jawapan, biasa kita akan start dengan constant. Constant kita kat sini adalah 2. Lepas tu kita akan masuk polynomial. So, y. Lepas tu baru exponent e to of y squared. Last kali baru kita letak natural log. Macam tu jawapan dia. Okay? Beza dengan f sub x tadi. Okay, so kita sambung soalan C. Soalan C ni macam lebih kurang dalam kuliah juga kan? Betul tak? Ni saya tengok. Soalan example 5. Tak mau lah bincang. Soalan ini tak payah bincang. Okay, so kita dah habis bincang soalan tutorial 1 lah. Itu sajalah untuk tutorial 1. Soalan E pun saya tak mau bincang. Tapi awak boleh buat lah. Try buat sendiri. Variance. Bukan, variance lain. Variance lain.
This is partial derivative. Ini variance macam ni. Terbalik variance awak. Variance macam ni. Mana kan saya? Ni variance kan? Ni variance. Ataupun macam ni variance. Ini adalah population variance. Ini adalah sample variance. Betul tak? Ini adalah D. Partial derivative. Buruk. Nanti awak tengoklah partial derivative simbol dia dekat dalam Google. Try Google. Dia ada nama ke? Dia bukan, dia partial derivative. D tu represent the partial derivative. The curl D ni dia adalah partial derivative. Partial differentiation. Okay. Mari kita Google lah, awak tanya ni kan. Partial differentiation. Partial, you nampak Display style fractional partial. Memang partial differentiation dia. Saya terus Google ni. Memang itulah yang saya akan buat lah. Itu pun yang awak sepatutnya buat. You akan cari. Terus Google mana you tak tahu. And then bila you Google, you kena bukannya terus percaya saja. Mungkin you tak faham sangat kan. So you kena buat apa? Kena confirmkan balik. Tengok ni. The curl D is the symbol of partial derivative. So you nak sebut apa? You sebut partial derivative of respect to what? Itu je. Okay. So that's for number 1 and 2. So untuk tutorial kedua sama juga macam differentiation, kita belajar nak cari untuk second order. Bila second order ni, beza dia dengan differentiation. Dulu kita directly differentiate x respect to x kan. Tapi untuk yang ni, kita ada 4 jenis. Yang pertama adalah respect to x. You dah ada respect to x, you differentiate respect to x again. And then kalau kita ada respect to x, kita boleh differentiate respect to y pula untuk yang kedua. Sama juga kalau dah respect to y, kita boleh differentiate respect to y again. Or we can also differentiate another variable which is respect to x. Nanti kalau you belajar higher level lagi, kita mungkin ada 3 variable. Respect to z pula ke? So benda tu semakin tinggi, semakin besar you, semakin tinggi you punya tahap pembelajaran, makin banyak benda you belajar benda baru So kena terima lah. Takkan kita dah besar nak belajar ABC balik kan? Okay. So untuk soalan nombor 3 ni, kita buat question A. So F sub X, dia nak second order. So kita cari dulu F yang first order. Kalau tak boleh nak buat lah. F sub X, so differentiate everything respect to X. So first term boleh differentiate dapat 6X. Second term tak boleh. So you dapat F sub X. So directly you boleh cari F sub X, you can differentiate 6X respect to X, you akan dapat 6. Kalau untuk F sub XY, boleh tak nak differentiate respect to Y? Boleh lah, tapi you kena tengok yang 6X ni. Boleh ke nak differentiate respect to Y? Boleh tak nak respect to Y? Tak ada term Y kan? So 6X is a constant. So apa yang you akan dapat? You akan dapat 0 kat situ. Okay, ini kita start dengan X. So kalau kita start dengan Y, apa kita akan dapat? So 3X kuasa 2 tak boleh differentiate respect to Y. Tapi kita boleh differentiate 5Y cube. So differentiate 5Y cube, apa yang you dapat? 15Y square.
So now awak kena buat apa? Awak kena differentiate respect to, kalau y, respect to y again lah. So bila differentiate respect to y again, you akan dapat 30y. Tapi kalau f sub y ni kita nak differentiate respect to x, ada tak x dalam ni? Tak ada kan? So f sub y x differentiate respect to x pula, tak ada x, so dia adalah constant, so you dapat 0. So sepatutnya f sub xy equal to 0. F sub yx pun mesti kena equal to 0. Benda ni mesti sama. Kalau tak sama, pelik lah. Maksudnya awak akan ada buat salah kat situ. Okay? So kita ada banyak soalan ni. Soalan nombor 3 ni. Ada 5 soalan. Okay. Soalan nombor B. Ini adalah yang awak kena hantar. Nanti saya akan up dalam channel untuk setiap kelas. Awak komen dalam nama kelas awak masing-masing ya. Senang saya nak check siapa yang dah hantar, siapa yang tak hantar. Okay. Saya tak akan buat tindakan apa-apa saya cakap. Sebab apa? Kesannya datang pada awak lah nanti. Siapa yang nak belajar betul-betul, saya akan bantu. Siapa yang buat tak kisah saja, saya pun buat tak kisah saja. Tak larat saya nak ambil tahu semua kan. Bukan tak larat apa. Sebab kelas kita besar. Saya duk bayar dapatlah kelas kecil Sam ni. Sekali kelas pun mesti besar juga. Dia macam susah tau nak kenal muka orang ke apa-apa. Siapa yang buat kerja, siapa tak buat kerja. Bukan nak denda ke apa, nak tengok orang ni tak nak buat kerja ke siapa. Apa masalahnya? Apa yang saya boleh tolong? Itu je. Kalau saya tak boleh tolong, awak tak nak tolong diri sendiri, saya tak nak tolong. Okay. So, untuk soalan C. Kat sini, kalau f sub x, kita boleh differentiate x. Bawah ni adalah constant. So, 1 over y squared is a constant. So, you need to differentiate x saja. So, 1 over y squared differentiate respect to x of the x. So, differentiate x, you akan dapat 1 lah. Jadi, jawapannya 1 per y square. Ini f sub x. So, kalau kita nak teruskan dengan second order. Siapa ni? Saya nak remove ni. Kenal tak siapa-siapa yang komen last kali ni? 1FYL ni. Saya nak remove. Takut nama pelik-pelik ni, bahaya juga ni. Okay, so now kita ada 1 over y squared, kita nak differentiate respect to x. Ada tak x kat sini? Tak ada, so dia adalah constant, so you akan dapat kosong. Tapi kalau f sub x, kita nak differentiate yang kedua respect to y, yang 1 over y squared ni boleh di-differentiate sebab ada y kan, so kita boleh tulis dia dalam bentuk y to the power of negative 2. So differentiate y to the power of negative 2 respect to y. Betul tak? Y to the power of negative 2, you akan dapat negative 2 y to the power of negative 3. So it's equivalent to negative 2 over y cubed. Okay ya? So itu untuk f sub x and f sub xx, f sub xy. So kalau kita start dengan f sub y, so apa yang kita dapat? So y ni dia dekat bawah. So dia adalah constant darab 1 per y kuasa 2. So kita nak differentiate y 1 over y square ni. Boleh ke nak direct differentiate? Tak boleh kan? So kita tulis dia sebagai x y kuasa negatif 2. So x is a constant. So y kuasa negatif 2 tu nak differentiate dia macam mana? Letakkan power kat depan, y kuasa tolak 1 jadi negatif 3. So untuk f sub y, you akan dapat negatif 2x of y to the power of negatif 3. Okay, so itu f sub y. F sub y, kita continue dengan y dululah.
So you gonna differentiate again the y respect to y. So negative 2x is the constant. So differentiate y to the power of negative 3, you're going to dapat negative 3y to the power of negative 4. So simplify dia, you akan dapat 6xy to the power of negative 4. Kalau letak y tu kat bawah pun boleh, tak ada masalah. Okay, how about f of sub xy? Sorry, kita dah ada sub xy. Kita nak sub y lah, sub y and then differentiate respect to x pula. So yang you kena differentiate adalah x ni. So negative 2y to the power of negative 3 is a constant. So partial differentiate respect of x of respect to x of x. So differentiate x, you dapat apa? You dapat 1. So jawapan dia negative 2y to the power of negative 3 which is equivalent to negative 2 over y cube. So jawapan dia sama ni. Dua ni sama. F sub xy dengan f sub yx sama. Okay. Untuk soalan D. Soalan D kita kena guna power rule. Betul tak? Okay. Kalau kita guna power rule. F sub x, you akan dapat power tu bawa ke depan 3 over 2 and then anything inside the bracket 6x minus 8y to power of 3 over 2 minus 1 jadi 1 over 2. And then you need to differentiate respect to x of everything inside the bracket. So differentiate apa? 6x saja. So you dapat 6 lah. So 6 multiplied by 3 over 2 will be 9. Betul tak? Differentiate 6x dapat 6. 6 multiplied by 3 divided by 2. So 2, 6, 3, 3, 3 is 9. And then 6x minus 8y to the power of 1 over 2. And then kita sambung pula untuk f sub xx. So differentiate again respect to x. So sama juga you kena guna apply power rule. Okay, bring the power to the front. So 1 over 2. So 9 over 2 of 6x minus 8y to the power of 1 over 2 minus 1 is negative 1 over 2. And then multiply by derivative respect to x. So differentiate 6x minus 8y juga. You akan dapat 6 kat sini. Sama juga kan? So this is 3, 3, 9 is 27 of 6x minus 8y to the power of negative 1 over 2. And then f sub x daripada sini kita differentiate respect to y pula. Apa beza dia? Sama je untuk yang depan ni guna power rule. So you akan dapat 9 over 2 of 6x minus 8y to the power of negative 1 over 2. But you need to differentiate respect to y. So partial respect to y of 6x minus 8y. So you akan dapat apa? Differentiate negative 8y ni. So dia akan dapat negative 8. So bila negative 8, this is 2, this is 4. So you akan dapat negative ni ada negative of 9 multiplied by 4 is negative 36 of 6x minus 8y to the power of negative 1 over 2. Okay. So tak sama. Okay, kita sambung pula untuk sub f sub y. Okay, so f sub y, function kita apa tadi? 6x minus 8y. So bring the power to the front, 3 over 2 of 6x minus 8y to power of 1 over 2, and you need to partial differentiate respect to y of 6x minus 8y. Okay, so you akan dapat apa? Yang ni respect to y you akan dapat negative 8 kan? Negative 8 bagi 2 dapat negative 4. Negative 4 multiplied by 3 is negative 12 of 6x minus 8y to the power of 1 over 2. And then settle lah untuk f sub y. Kita sambung juga f sub yy.
You bring the power to the front juga. So negative 1 over 2 multiplied by negative 12 is negative 6 of 6x minus 8y to the power of negative 1 over 2. So differentiate respect to y juga. So multiply by negative 8. So negative 6, negative 8 is 48 of 6x minus 8y to the power of 1, negative 1 over 2. Okay, ini untuk kita differentiate kali kedua respect to y. Kalau daripada sub y, kita differentiate respect to x, beza dia adalah negatif 12 darab 1 per 2 still negative 6, 6x minus 8y to the power of negative 1 over 2. But we need to multiply with differentiate 6x, which is 6. So the answer is negative 36 of 6x minus 8y of negative 1 over 2. So kalau you tengok jawapan dia kat sini, sama. Sub x, y dengan sub y, x sama. Okey ya? Okey. Untuk soalan E. Penat dah kau? Okey lagi kan? Okey, saya teruskan ya. Untuk soalan E, kita nak cari f sub x. So, kita nak differentiate ln x sahaja. E kuasa y jadi constant. So, differentiate ln x dapat 1 over x. Okay, so 1 over x kat situ. Or, it's equivalent e to the power of y multiplied by x to the power of negative 1. Sebab apa macam tu saya buat? Sebab kita nak differentiate lagi sekali respect to x. So, e kuasa y still a constant. So, differentiate e x to the power of negative 1. So, you akan dapat negative 1 x to the power of negative 2. So, the final answer is equivalent to e to the power of y negative. Padam sat bagi comel sikit. Negative e to the power of y over x square. Tapi kalau kita nak differentiate yang f sub x tu respect to y, kita kena differentiate e to the power of y lah. X kuasa negatif 1 tu constant. So 1 over x tu constant. Differentiate e to the power of y, still dapat e to the power of y. So jawapan dia sama lagi. E to the power of y over x. Okay. Tetapi kalau untuk start dengan f sub y, so ln x is a constant. So differentiate e to the power of y, dapat e to the power of y juga. Sama. Differentiate again respect to y. Sama jugalah, you differentiate again e to the power of y, dapat e to the power of y juga. Natural log x, salin balik constant tu. Tapi kalau you nak differentiate respect to x, yang f sub y ni, you kena differentiate ln x. E to the power of y jadi constant, so differentiate ln x is 1 over x. So e to the power of y divided by x. Okay. Kenapa yang ni lagi senang? Lain senang daripada yang implicit. Betul tak? Kalau implicit, you kena letak, kalau differentiate respect to y, you kena letak dy dx. Tapi yang ni tak payah. You assume yang lain tu constant. Betul tak? Okay. So, sebab tu saya kata lagi senang daripada differentiate yang hari tu. Okay, kita sambung soalan nombor 4. Dia suruh verify f sub xy, f sub yx tu sama ke tak? Maksudnya kena buat je lah working dia. Tengok, tak payah cari semua benda. Cari yang dia minta je. Okay, contohnya kat sini f sub xy kan. F sub x dulu. So, you dapat 2x tambah 2. So, f sub x respect to y lah. Tak cari respect to x again. So, sini jadi kosong. Tapi kalau untuk f sub y equal to 1, betul tak? Differentiate y saja. F sub y x jadi kosong. So sama. Kita boleh verify macam tu. F sub xy equal to 0, which is equal to f sub y x.
shown kat situ. Untuk soalan B pun sama. This is equivalent to x square plus y square all to the power of 1 over 2. So you kena apply power rule kan. F sub x you dapat 1 over 2 of x square plus y square to the power of negative 1 over 2. And then differentiate x square dapat 2x. So hilanglah jadi x multiply by x square plus y square to the power of negative 1 over 2. Tapi untuk f sub xy, x kat sini dia adalah constant. So tak payah nak buat product rule. So differentiate yang ni saja. So copy back negative 1 over 2 power dia jadi x squared plus y squared to the power of negative 3 over 2 sebab minus 1 kan. And multiply by 2y. So 2 ni hilang lah. So you akan dapat negative 1 xy. Multiply by x squared plus y squared. To the power of negative 3 over 2. Kita tengok untuk soalan untuk yang f sub yx. So kena cari f sub y dulu. F sub y. So still sama 1/2 x square plus y square to the power of negative 1 over 2 multiply by differentiate respect to y. So 2y. So jadi dia adalah y multiply by x square plus y square to the power of negative 1 over 2. Sekarang cari sub x pula. So differentiate semua ni respect to x. Okay. So y kat sini dia bukan dua terms tapi y is a constant. So copy back je. Yang you kena differentiate yang ni. So differentiate respect to x. So you akan kat negative 1/2. Lepas tu dalam kurungan x squared plus y squared power of negative 3 over 2. And then differentiate dalam ni respect to x. So differentiate x squared dapat multiply by 2x. So jawapan dia adalah 2 boleh potong negative xy square plus y square to the power of negative 3 over 2. Sama jawapan dia, verified. Okay. Jawapan. Okay ah? Okay. Sama soalan C. Sikit lagi ah. Soalan C, log of 2x plus 3y. So f sub x you akan dapat 1 over 2x plus 3y and then partial differentiate respect to x of the 2x plus 3y. You akan dapat differentiate 2x plus 3y, 2x saja. So 2 over 2x plus 3y. And then nak differentiate respect to y, you kena tulis dia buat ni atas lah. Tak payah guna quotient rule sebab dia constant kat atas ni. So this is equivalent to 2 of 2x plus 3y to the power of negative 1. So f sub x y, differentiate respect to y, selesaikan yang ni. So negative 1 multiply by multiply by negative 1 of 2x plus 3y to the power of negative 2 multiply by differentiate respect to y. So 3y dapat 3. So jawapan dia adalah negative 6 of 2x plus 3y to the power of negative 2. Okay, kalau untuk f sub y pula, sama juga dia akan jadi 1 over 2x plus 3y. But we need to differentiate respect to y. So respect to y, differentiate 3y jadi 3. So jawapan dia adalah 3 darab 2x tambah 3y kuasa negatif 1. So sekarang nak differentiate yang respect to y tu respect to x pula. So differentiate this one respect to x. So 3 is a constant, salin balik. And then multiply with negative 1, bring the power to the front. Multiply by 2x plus 3y to the power of negative 2. And then differentiate respect to x dalam ni. So 2x differentiate dapat 2. Multiply by 2. So the final answer is negative. Multiply by 3, multiply by 2 is negative 6 of 2x plus 3y to the power of negative 2.
Okey ke? Boleh ya? So kita dah verifykan dia. Okey, untuk soalan D, saya nak awak hantar. So tadi soalan mana saya suruh hantar? Soalan nombor 3B, 3B dan 4D. Lepas ni kena hantar sebelum pukul 11 . Saya nak check awak letakkan dalam komen. Nanti saya akan up 3B dan 4D. Okay, last question number 5 untuk tutorial ni. Kita ada, dia kata kat sini show that the second order of f respect to x and plus with second order of f respect to y is equal to 0. Maksudnya apa? You kena cari f sub xx dengan f sub yy ni untuk function ni. So, kita try cari dulu. Kalau nak cari f sub xx, maksudnya kita cari f sub x dulu. So, f sub x is equal to 1 over x square plus y square multiply differentiate respect to x dapat 2x, sorry. So, dia adalah 2x over x square plus y square. So, f sub xx you kena buat apa? Sebab respect to x, atas ada x, bawah ada x. So, you kena apply the quotient rule. So, uv. So, u saya sama dengan 2x, v sama dengan x square plus y square. U prime sama dengan 2, V prime sama dengan 2x. So, dia akan jadi x square plus y square multiply by 2 minus 2x multiply by 2x all over x square plus y square all square. So, bila you expand dia, you akan dapat 2x square plus 2y square minus 4x square all over x square plus y square all square, which is 2x minus 4 is negative 2. So 2y square minus 2x square all over x square plus y square all square. Okay, nak simplify nanti kita tengok. Cari dulu f sub y. F sub y you akan dapat 1 over x square plus y square. And then multiply by differentiate y, you dapat 2y. Okay, so still sama, 2y per x square plus y square uv. Quotient rule. So u equal to 2y, v equal to x squared plus y squared, all differentiate respect to y. So u prime is equal to 2, v prime equal to 2y. So f sub y akan jadi apa? Cross fish sini. So, you akan dapat x square plus y square multiply by 2 minus 2y multiply by 2y all over x square plus y square all square. So, you dapat apa? 2x square plus 2y square minus 4y square all over x square plus y square all square. So, dapat dah. Ini juga sama dengan 2x square tambah 2 tolak 4 jadi tolak 2y square. X square plus y square all square. Okay, so sekarang kalau kita nak show dia, tambahkanlah kedua-dua ni. So left hand side saya akan dapat 2y square tolak 2x square bahagi x square plus y square all square tambah dengan fyy, which is 2x square tolak 2y square all over x square plus y square all square. So, bila kita sekalikan denominator ni, x square plus y square all square, kita akan dapat 2y square tolak 2x square tambah 2x square tolak 2y square, which is 2 tolak 2y square tolak 2 square kosong, negatif 2x square tambah 2x square jadi kosong. So kosong lah, which is equal to right hand side. Itu sahaja. Okay ya. Okay.
So kita dah bincanglah soalan tutorial untuk soalan nombor 1 dengan soalan tutorial nombor 2. Ada masalah apa-apa lagi tak? Okay. Kalau tak ada apa-apa, lepas ni you ada masa lagi 1.5 jam. Saya dah upload video dalam playlist tu. You boleh check untuk lecture 3. Okay, saya tak tahu lah ramai yang tak hadir ni. Tak tahu kenapa. Ada seorang saja yang beritahu dia memang tak boleh hadir sebab ambil booster. Okay. Booster dengan college. So yang lain-lain tu saya tak tahulah siapa dia yang tak mic tu. Kalau tak main tu nanti saya tengoklah saya keloi awak ataupun saya keloi parents awak. Tengok ada ke tak dalam kelas. Kenapa awak tak masuk. Awal-awal saya rajin lah nak cari. Lambat-lambat nanti saya malas dah. Malas dah, lantak ampar lah. Ampar semua dah besar-besar, boleh jadi bapa orang dah. Boleh jadi mak orang dah. Okay? Okay, so kalau tak ada masalah, itu sahaja untuk tutorial 1 dan 2. So tolong hantar tutorial nombor 3. Okay, sekejap saya submit dulu. Saya tulis kat dalam channel. D8001. Depa share device. Yang share device tu tolong komen nama juga. Siapa yang tumpang kawan punya tu. Nanti nama kawan awak tu je yang ada. Okay, D81 3 mana soalan apa tadi? 3B dan 4D. Kalau share device tak ada masalah. Saya pun okey, tak ada masalah. Saya hantar komen untuk D81. So pelajar D81 boleh leave a comment tu, you submitkan dalam bentuk gambar, senang. Gambar lah bagi saya senang nak edit. Kalau tak ada gambar nak bagi PDF pun boleh. Tapi PDF banyak kerja juga kan. So baik you ambil gambar elok-elok hantar. D80 05 3B and 4D juga. And then last ni D80 13 kan. Siapa-siapa yang nak saya checkkan kerja dia boleh PM lah. PM saya. Kalau dia kata tak puas hati, kenapa saya tak dapat. Ada yang dah try buat miscellaneous ke apa ke. Bolehlah PM saya. Oh, Fatimah Hanum duduk sekali dengan Fatimah Izzati ya. Oh, ramai share device. Okey, kalau ramai share device tak apa, tak ada masalah. Saya cakap ni siapa yang tak masuk langsung tu. Siapa yang share device janganlah terasa. Okey? Okey. So, itu saja untuk hari ni. Siapa yang dah hantar ni? Wow, laju. Alia Irdiana. Bagus? Okey, bagus Saya akan buat GC juga, tapi GC tu saya khaskan untuk UPS dan juga assignment. Saya tak nak kalau letak tutorial tu banyak sangat. Takut berat drive. Okay? Drive awak pun korang pun banyak subjek lagi kan. Okay? So, itu saja untuk hari ni. So, setakat ni saya akan try juga untuk buat Gmeet dulu. Untuk next class hari Sabtu ni. Saya nak try buat Gmeet dulu baru kita buat Gmeet dulu buat Gmeet dan juga StreamYard. StreamYard ni saya akan buat juga, jangan risau. YouTube ni saya akan buat juga. Sebab StreamYard ni saya rasa semua orang senang nak masuk YouTube. Okay. Ada yang guna, ada student yang saya pernah sembang kat dalam library dulu. Dia kata dia guna U-Mobile, dia guna Unify punya SIM card. Dia kata laju. Tapi saya tak pastilah. Sekarang ni pun saya try guna juga. Saya try macam-macam lah ni. Macam-macam saya try. DG, Celcom, Maxis saya tak try. Saya tahu Maxis agak laju jugalah tapi ikut kawasan juga. Okay, kalau tak ada apa-apa saya nak end broadcast. Okay, Nurul Hazrah Hanif di 8001. Okay, siapa lagi yang nak tulis nama lagi sebelum saya end broadcast ni? Kalau tak ada apa-apa, that's all for today. Harapnya korang bersedia lah ya. Kita SEM ni ada 11 topik. 11 topik. SEM lepas 9, SEM ni 11. Banyak yang
pendek. Macam chapter 1 ni pendek tapi dia punya konsep tu besar. Untuk lecture kedua, kita masuk bahagian application dah. Okay ya? Application sama macam dalam differentiation, kita ada application yang directly application untuk yang maximum minimum point or stationary point tu. Bukan maximum minimum saja, kita ada stationary point, kita ada maximum minimum saddle point. Kelas terusnya Maida pakai Gmeet juga ke? Saya try buat sama dua-dua. Memang sebelum ni kalau apa-apa saya akan buat dua-dua. Tapi mungkin ramai sangat student Gmeet jadi berat. Dia punya upload rate tu tak cukup untuk awak. Sebab tu dia akan keluar dulu yang bahagian presentation, baru saya yang terkeluar. Saya akan try buat Gmeet juga. Mungkin band upload rate untuk yang singkat ni tak terlalu kuat lah. Tak best sangat. Saya akan buat macam tadi juga, Gmeet and YouTube. Dua-dua saya buat. So jangan risau. And YouTube ni memang akan ada dalam channel saya. Dalam you tengok link tu balik nanti you akan boleh tengok lah. So sebab tu channel, saya perlukan channel. Saya perlukan channel bukannya group sahaja. So kalau group nanti banyaklah yang bersembang-sembang. Bukan sembang apa, saya tanya soalan tapi banyak yang tanya kan. So hilang benda-benda penting tu. Sebab tu saya buat channel. Kalau you guys nak join group tu pun boleh join. Private group tu. Join private group, you nak sembang dalam tu pun tak ada masalah. Saya okey je. Okey ya? So kalau ada apa-apa suggestion, cadangan ke apa-apa, bolehlah beritahu saya. Kalau ikutkan hati, boleh je saya nak sambung pukul 10 nanti kita sambungkan tutorial 3 pula. Tapi nanti muntah korang. Saya pun muntah. Saya okey je. Okey? Tapi itulah bila buat YouTube ni dia satu hala, macam susah nak dapatkan dua hala sebab dia delay kan. Okey lah, kalau macam tu tak ada apa-apa lagi ya. Semua pun macam nak hantar dah kerja kan. Okey, kita jumpa. Saya nak check tutorial awak ni. Saya nak check attendance sekali. Attendance saya tak masukkan lagi dalam bentuk Google Form . Gmeet bukan ada LIIT ke madam? Apa tu? Limit. Sebab tu saya buat sekali dengan YouTube. Kita ada 102 orang student. Tapi yang masuk tadi pun baru 50 orang. Tak penuh pun. Saya buat dua pilihan, Gmeet dan YouTube. Gmeet siapa yang nak direct tu one-to-one conversation, nak yang two-way punya communication kan, nak terus direct tanya, tak nak type. Tu yang saya guna Gmeet. YouTube ni bagi siapa yang rasa dia masuk Gmeet kena tenang. Masuk Gmeet kena tenang. Terkeluar sendiri, internet tak cukup kuat. Sebab tu saya buat juga YouTube ni. So saya tak nak awak rasa terbeban sangat. Siapa yang data internet tak cukup kuat lah apalah. Okay ya? Gmeet boleh buat breakout. Kenapa you guys nak guna Teams ke? Saya tak rasa semua orang boleh masuk Teams. Teams lagi berat sebenarnya. And then device awak tu, phone awak tu. Ada setengah mungkin yang tak boleh nak tengok langsung nanti. So saya ambil pertengahan lah. Ini bagi saya memang pertengahan. Semua orang boleh masuk sepatutnya. Takkan ada yang tertinggal. Saya tahu ada yang memang ada advance punya phone lah, ada yang bawa tab lah, ada yang guna laptop siap dengan wifi punya sendiri kan. Tapi kita kena consider kawan-kawan yang lain juga. Tak apa-apa pun boleh PM saya lah kalau ada nak concern nak beritahu apa-apa ke. Okey ya? Boleh kan? Okay, kalau tak apa, thank you class, you guys on Saturday. Kelas pukul 8 sampai pukul 10. Okay Thank you. Assalamualaikum. Thank you.
Saturday madam tak dengar tu saya cakap tadi. Kelas ganti. 15 hari bulan sepatutnya ada kelas ganti. Korang tak dapat ke surat kelas ganti tu? Kelas ganti untuk minggu yang pertama hari tu. Okay, thank you. Okay, thank you semua. Bye. Okay, thank you. Tak ada apa-apa ni. Boleh left lah. Apa tu saya nak PDF ni saya akan share.